Assalamualaikum YouTube. Annyeonghaseyo. Okey, masih datang bersama saya sekali lagi. Zup zup. Sungmono. Okey, apa khabar semua? Harap anda di luar sana sihat-sihat, sejahtera. Alhamdulillah kita bertemu lagi. Okey guys, kali ni kita nak tukar angin . Sik wai suku, wai suku, wai suku. Sekali-sekali kita nak tukar angin, kita nak cuba Suzuki Raider 150 pula. Okey, ada di Indonesia dipanggil Satria dan di Malaysia dipanggil Blang kalau tak silap . FXR150 kalau tak silap. Okay guys, jom enjoy the video.